Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan, insya-Allah sepatutnya sesi ni sesi yang bersambung pagi tadi pasal tonik mata kan, menggunakan air redox. Okey, tapi ada masalah video tu tak boleh dengar pula, jadi tak boleh upload lah. So terpaksa saya buat sesi sekali lagi. Okey, jadi sesi ni okey, kita mulakan dengan Fatihah, selawat. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima uliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa qadrihil 'azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Jadi tuan-tuan dan puan, okey, sesi kedua ni saya nak cerita sikit macam mana nak guna air redox untuk membantu merawat. Sebenarnya merawat teruslah, insya-Allah. Batuk, sakit tekak, tonsil. Tonsil ni radang sehingga ada bengkak. Bengkak macam biji ketulan. Kan? Ada nanah lah, ada yang dah sampai berbulan-bulan, bertahun pun ada. Sampai ketulan tu jadi keras. Macam batu kan, keras. Nak kena operate lah, macam-macam lah. Kan? Ada yang sampai dia hampir menghalang saluran pernafasan. Kan? Dan juga saluran makanan jugalah. Kan? Nak menelan pun susah, nak bernafas pun susah. Nak masa tidur nanti problem. Kalau dia dah blok ataupun menghalang saluran pernafasan sebahagian besar, jadi sempit lah. Kan? Jadi kita nak rawat dengan menggunakan air redox. Sebab apa air redox boleh digunakan untuk merawat batuk, sakit tekak, tonsil, malah penyakit dalam mulut juga. Mulut berbau. Mulut berbau insya-Allah. Tapi kalau mulut bau disebabkan oleh masalah dalam perut, kan, dalam perut ataupun dalam sistem pernafasan, so kita kena minum juga sekali lah, kan, dengan cara buat gargle atau kumuran saja tak memadai. Jadi maknanya untuk merawat masalah kesihatan dalam rongga mulut, termasuk dekat tekak lah, kita boleh buat kumuran ataupun gargle. Gargle ni ialah kumuran pada tekak. Kumur biasa, kumur dalam mulut, kan. Kumur begitu kan. Semasa kita minum air redox pun, kan, di awal pagi sebelum sarapan, kita seolah macam kumur lah, nak menggerakkan air redox ni ke seluruh bahagian mulut. Dan khususnya sublingual, di bawah lidah. Bahagian ruang bawah lidah tu, lapisan sel epithelial cell lining situ, mucosal cell lining situ, paling cepat boleh menyerap bahan molekul redox, signaling molekul, ROS molekul tersebut di bawah permukaan bahagian lidah kita. Jadi kawasan di bahagian sekitar membran mucus di bahagian bawah lidah, situ paling cepat diserap. Jadi sekarang ni kita nak cerita pasal nak rawat batuk, sakit tekak dan tonsil, kan, dengan cara gargle. Okey, kita boleh guna cup redox ni, air redox ni, kan, air botol biru ni lah, air redox ni, insya-Allah. Di cup dia kita boleh ambil 10 ml ataupun 8 ml, nak jimat pun boleh, kan, sebab nak gargle kat tekak, kan. So kita tuang, lepas tu gargle. Pastikan mulut kita bersih daripada sebarang makanan dan minuman-minuman yang manis-manis tu. Maknanya kita kena biar dulu dalam setengah jam, 1 jam. Jadi kita buat gargle ni kalau boleh between meal. Jadi jarak antara masa makan sebelum dan selepas 1 jam. Paling cepat lah, insyaAllah.
Jadi kita nak molekul ROS, molekul redox tu mengenai contact, touch, menyentuh bahagian membrane mucus, ditekak kan, tonsil, sel-sel di situ, dia terus touch kat situ, dia merawat keradangan, bengkak-bengkak, nanah kan, insya-Allah mengecutkan sekali, dia buang nanah, dia detox nanah-nanah semua kan. Dan juga dia membantu, bukan bantu, dia directly boleh membunuh atau memusnahkan patogen, bakteria ke, virus ke kan. Kalau ada candidiasis ataupun kulat, fungus, yeast yang menyerang rongga mulut, permukaan rongga mulut yang jadi candida tu kan. Infection candida sekitar rongga mulut. Boleh guna redox juga, komo. Komo tempat yang kena serangan candida itulah kan. Kalau bengkak gusi, sakit gigi, gusi merah, gusi berdarah, komo dengan air redox juga. Ambil 10 ml, 10 ml, 10 ml sekat ni lah, lebih kurang. Kalau nak guna sudu, guna sudu plastik. Lebih kurang 2 sudu plastik lah kalau sudu besar. Kalau sudu kecil tu mungkin 4 atau 5 sudu kan. Buat dalam cawan kaca, gelas ataupun cawan plastik. Lepas tu masuk dalam mulut untuk gargle ataupun kumo gitu. Kumo lah dalam selama yang mungkin. Kau boleh 1 minit, 2 minit, 3 minit. Kalau tak boleh tahan 30 saat, 40 saat, 50 saat, 60 saat. Supaya molekul redox yang ada dalam air ni dia dapat mengenai sel kita yang bengkak, merah, radang, ada nanah kan, lepas tu ada kuman ke virus di sekeliling situ ataupun dalam sel, supaya dia serap dalam sel dan dia kena virus, bakteria, patogen, dia akan musnahkan terus. Sebab dia dalam molekul dalam air suplemen botol biru ni ada molekul apa? Molekul redox signaling molecule, redox signaling molecule, ataupun dipanggil ROS, molekul ROS, reactive oxygen species, macam hydrogen peroxide kan. So hydrogen peroxide ni memang kita ketahui untuk membunuh patogen. Semua patogen dia boleh bunuh. Dia oxidize bahan molekul yang boleh mengoksidakan molekul-molekul, membunuh virus, bakteria, fungus, yeast, patogen semua. InsyaAllah. Tapi dalam konsentrasi tertentu lah dalam ni. Jadi dia boleh memusnahkan bakteria, virus, patogen, micropatogen, dan juga membantu merawat keradangan sebab dia boleh merangsang NRF2 ataupun cellular detox dan mengawal keradangan. Dia dapat reverse keradangan berlebihan, oxidative stress disebabkan oleh jangkitan kuman dan virus, disebabkan oleh keradangan yang berlaku, keradangan disebabkan bahan-bahan kimia ke apa-apa sajalah bahan yang boleh merosakkan, mencederakan tisu sel-sel di sekitar tonsil tekak kita lah kan. So dia boleh reverse keradangan dan menyebabkan keseimbangan redox, keseimbangan aktiviti redox dalam sel dan luar sel di sekitar kawasan tekak dalam mulut kita. Kalau berlaku ni lah ulcer, bengkak bahagian gusi, insyaAllah. So boleh guna air redox ni. Dia mengandungi molekul ROS pelbagai jenis ya. Jadi dia boleh membantu reverse, merawat penyakit-penyakit dalam rongga mulut, insya-Allah. So batuk yang lama kan boleh kita gunakan sekali. Kan kita boleh makan madu macam biasa, minum air botol biru ni kita masukkan dalam rejim, tak ada masalah. Cuma kena jarakkanlah kalau makan madu. Madu kelulut yang terbaik lah, madu sider, madu tualang kan. Madu yang New Zealand tu madu apa? Madu
Manuka, tu semua anti-microbial, antibakteria, antivirus. Madu yang bersifat anti-microbial. Semua madu bersifat anti-microbial, tapi ada madu yang lebih potent antimicrobial, antiviral, antibakterial dia. Khususnya madu kelulut, madu sidir dan juga madu manuka. Ni tiga ni. Very potent. InsyaAllah. Jadi kita guna air ni untuk merawat. InsyaAllah. Kemungkinan juga dia boleh bantu rawat resedung ataupun sinus yang berlaku. InsyaAllah. Dan juga sesama dia bantu rawat. Sebab molecular redox, dia boleh meningkatkan komunikasi antara sel. Dia trigger, dia serap dekat kawasan mulut. So, dia boleh communicate, dia boleh memberi arahan, signal kepada sel-sel yang jauh. Sel-sel yang jauh di seluruh tubuh kita untuk melakukan proses repair, reverse keradangan, repair sel yang rosak, renew sel-sel baru, sel-sel yang dah mati, sel yang rosak yang perlu dimusnahkan, diganti dengan sel baru, dipanggil cell renewal, rejuvenate, kan. Dan juga protect, melindungi sel-sel normal yang sihat daripada serangan radikal bebas, kan. Daripada serangan patogen, kan. Jadi dengan minum air redox, gargle juga dapat meningkatkan aktiviti sel-sel imun, sistem imun kita. Meningkatkan sel imun panggil tu? Lymphocyte, leukocyte. Leukocyte, innate immune cells, leukocyte untuk makan virus, bakteria, patogen semua ni, kan. Gitu. Dan dia juga boleh breakdown, uraikan dengan ada hydrogen peroxide, superoxide dalam molekul dalam air botol biru ni. Dia boleh bantu urai, breakdown bahan-bahan toksin, bahan-bahan kimia, masya-Allah. So dia ada ciri merawat secara direct dan juga secara indirect, kan. Indirect melalui proses NRF2 booster, meningkatkan cellular detox fasa 2 untuk detox, neutralkan toksin, remove, buang toksin keluar daripada sel, kan, dan seterusnya diangkut ke organ-organ perkemahan. Tapi kalau ditekak di mulut, jadi air yang kita kumur, yang kita gargle tu kena luahkan, jangan telan lah, sebab air tu kotor. Ada bangkai-bangkai kuman, virus, kan, ada bahan toksin, bahan-bahan buangan kotor, kan. Kalau ada nanah semua, jadi kita kena buang lah, luahkan lepas beberapa minit atau 30-50 saat kita gargle atau kumur, insyaAllah. So kita boleh gargle, kumur sehari 3 kali. Sekali tak cukup lah, kan. Kalau penyakit tonsil lama, batuk lama, kena buatlah 3 kali sehari, 4 kali pun tak apa, tak ada masalah. Gargle je. Di samping minum jugalah, insyaAllah. So itu cara paling berkesan. Kemudian kalau ada siapa yang ada Renew 28 gel, yang application sapu punya, sapulah di bahagian sini, bahagian leher. Khusus fokus kepada bahagian leher yang ada kelenjar limfa, lymph nodes. Ada beberapa point. Pertama di bahagian sini, lubang ni antara dada dengan leher, sini ada lubang ni, kan. Ni satu. So apply Renew gel kat sini, apply 3 minit. So sapu perlahan biar dia menyerap dalam sel. So kita nak aktifkan sel-sel imun. Sini sel lymphocyte, sel imun lymphocyte, T cell yang menghasilkan antibody itulah. Lepas tu sini juga. Sini bawah tekak ni, pun ada lubang situ, Sini. Sini. Bukan dekat tenggorok yang bengkak ni, orang lelaki ada ni, yang bengkak ni bukan sini. Atas sikit yang ada lubang. Dia ada lubang. Kita tekan ada lubang, kan. Situ. Gosok situ. Lepas tu di bawah cuping telinga
kanan dan kiri. Bawah sini ada lubang juga kan. Sini pun ada nodus limfa, kelenjar limfa sini. Sini gosok sini dan sepanjang di bawah tulang rahang ni. Sini gosok. Gosok dan sini juga gosok. Ini semua kelenjar limfa. 1 point, 2 point, 3 point. Lepas tu ni sepanjang ni apa dipanggil jajaran. Jajaran bawah tulang rahang ni, sepanjang ni. Dan juga di sini juga bawah cuping telinga kiri. Dan juga di bahagian vagus nerve dekat sisi leher kita, kiri dan kanan dan kiri. Gosok 3 minit. Gosok, apply, gosok. Kan? Gosok. So sebenarnya ada lagi buah ketiak. Kan, buah ketiak dan juga limpa. Limpa pun sebenarnya adalah organ yang mengandungi nodus limfa. Organ nodus limfa yang paling besar lah. Limpa kat sini kan. Bahagian dada bawah tulang dada belah kiri, bawah jantung kan. Kat sini lah. Sini. Bawah tulang. Ni tulang. Bawah. Sini pun ada. Kan. Sini. Sebenarnya ada lagi celah kelangkang kita. Kan. Pangkal peha, celah kelangkang, kiri kanan. So, kita fokus yang sini sebab kita nak rawat sini kan. Nanti habis pula Renew Gel sikit je kan. Kalau tak ada Renew 28 Gel, boleh guna air Redox untuk sapu, apply. Kan. Air yang kita dah minum pagi-pagi tu, kita tinggalkan sikit, kan. Lepas tu letak atas tangan, kita sapu lah. Gosok lah. Macam tu. Gosok je. Kawasan yang dah, poin-poin yang saya dah telah disebutkan tadi, yang kaya nodus limfa. Begitu. Sini pun ada, saraf vagus. Untuk tone upkan saraf vagus untuk fungsi organ-organ. Masya Allah. Ini pun bagus. Kan. Dan selalu saya suruh sapu juga bahagian sini kan. Tulang belakang cervical. Untuk merangsang tisu-tisu sel organ bahagian kepala, muka, mulut, hidung, telinga, mata, semualah. Otak kan. InsyaAllah. So, begitu cara kita nak rawat batuk, sakit tekak, tonsil dan juga keradangan ataupun ulcer yang berlaku di dalam rongga mulut, bengkak gusi semua. So kita gargle pada tekak dan juga mulut. Kalau bahagian mulut lah. Kalau batuk dengan sakit tekak, gargle bahagian tekak lah. Begitu 3 kali sehari boleh buat. InsyaAllah. Dan diluahkan. Jangan ditelan lah. Itulah insyaAllah. Jadi kita boleh tambahkan dengan rejim lain juga. Madu. Saya dah sebut tadi madu. Minyak kelapa dara. Kan minyak kelapa dara ada antiviral. Lipid coated microbe. Virus, bakteria, yeast, fungus yang bersifat lipid coated dapat dimusnahkan secara langsung juga oleh asid laurik, asid lemak yang terlepat dalam minyak kelapa dara santan. Asid laurik. Asid laurik ini dapat melarutkan coating lemak virus dan bakteria, kan, yang bersifat lipid coated, yang terbina daripada molekul lipid lemak, begitu. So kita bantu untuk mempercepatkan penyembuhan, insya-Allah. Dan jaga makan jugalah. Jangan asyik makan goreng je kan. Kalau goreng yang menggunakan minyak yang sama berkali-kali, itu lagi worse, lagi radang dan dia akan suppress. Dia akan suppress, melemahkan sistem imun. So macam mana kita nak lawan kuman yang dari luar nak masuk badan kita? Tak boleh lawan. Kita punya innate immune cell tu, macrophage, phagocyte, neutrophil kan, yang nak makan virus, bakteria semua tu, semua akan lemah jadi. Lemah, tak ada tenaga kan. Bila kita makan benda-benda yang tak elok lah. Khususnya makanan bergoreng ni, pewarna, perasa tiruan, banyak bahan kimia. Makanan proses yang tak ada zat,
yang banyak minyak, trans fat kan, minyak masak lah, minyak RBD tu. So itu kena jaga jugalah baru cepat kan. Dan sekarang ni ramai orang kena jangkitan kuman, khususnya pada sistem pernafasan, saluran pernafasan dan juga paru-paru, banyak orang kena kan. Kena jangkitan kuman pada paru-paru, jadi radang paru-paru, pneumonia yang macam artis yang kena kan, Nat Zainal tu, semoga Allah SWT beri kesembuhan pada dia kan, kena jangkitan kuman virus pada paru-paru dia, masya-Allah kan. Jadi yang ni yang kita nak bantu merawat secara alami, komplimen insya-Allah. So kita bagi apa tubuh kita, organ kita, sel kita nak optimumkan fungsi dia. Jadi dapat mempercepat merawat penyakit, membantu merawat jangkitan kuman. Khusus tadi untuk batuk dan sakit tekak dan tonsel jugalah, insya-Allah. Begitu. So, kalau ada apa-apa pertanyaan, sila komen di bawah lah. Saya cuba jawab lah. Saya cuba jawab di bawah, insya-Allah. Kadang-kadang lambat sikit lah. Minta maaf, mungkin saya terlupa ke, kan? Tapi biasanya saya akan jawab lah. InsyaAllah. So, Alhamdulillah. Semoga bermanfaat dan Allah SWT bagi kita kesembuhan, kesihatan dan perlindungan pada kita dan keluarga kita lah. Semua insyaAllah. Okay. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره سبحان ربك رب العزه عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.